Lagi masak. Pelan-pelan, Bos. Pelan-pelan. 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 Ambil lagi. Ini dia. Masak, sini masak. Saira mau masak. Ini. Ini. Ini tuh? Ini. Iya, mana? Mama. Mamam. Enggak. Bah. Ini. Wow. Ini. Ini. Nah, ambil lagi. Apa itu? Bilang halo. Halo, apa itu? Itu dokter. Jadi dokter. Masak sini, masak. Masak. Mana lagi? Saira main masak-masakan, gengs. Saira lagi main masak-masakan, guys. Ya, kan, nak? Main masak-masakan. Apa itu? Gelas. Hah? Itu gelas. Nah. Iya. Apa itu? Piring. Mana piring? Taruh sini. Nih, jatuh. Ya, taruh lagi situ. Itu.
Iya nak. Mana bebeknya? Ambil bebek. Mana bebek? Ada bebek. Mana? Bebeknya goreng bebek. Nah. Mana? Dua. Mana dua? Ini dah. Dah? Dah. Sudah. Masak. Masak apa? Saira masak apa? Ada ayam, Saira. Ada ayam. Ada ayam. Besar ayamnya. Besar ayam. Ada ayam masuk. Besar ayamnya dulu. Gimana? Besar. Ush. Ush. Besar ayam. Keluar sudah ya. Masak lagi, masak. Ush. Oh, sirayam nak. Sirayam. Masak lagi, masak. Lanjut lagi masak. Wow. Oh. Aduh. Oh, sirayam kah? Ayam. Mana ayam? Mana ayam? Wow. Bilang wow dulu. Ngapain itu? Ngapain? Jatuh? Dibuang situ? Dibuang di situ? Mana? Ambil lagi. Sudah.